Hi guys, ah uh, okay ah, uh. so saya akan ambil kimia untuk kamu hari ini, okay? Ah, uh, okay, so before saya start, saya bagi tahu apa kita akan belajar hari ini, okay? Uh, saya tak nak ulang balik benda-benda yang kamu sudah tahu, okay? Kamu pukul 8 malam ni kamu datang untuk uh, untuk dapatkan uh, knowledge yang penting. So banyak kamu belajar online, so, saya akan bantu kamu sedaya upaya, saya akan terus buat soalan-soalan ramalan yang mungkin keluar. Okay, ramalan lah. Tapi saya tak just ramalkan just topik sahaja. Saya akan bagi jawapan-jawapan atau secara ringkas. Contoh, saya akan post-mortem chapter 4, form 4, jadual berkala. Chapter-chapter yang penting tu saya akan post-mortem untuk kamu. Saya akan bagi poin-poin. Okay? So, tugas kamu simple. Just dengar. whiteboard saya kecil. Saya tak boleh project juga. Dia akan silau. So saya akan tulis. So just dengar dan tulis ramalan-ramalan dan juga jawapan di tepi. Kalau boleh guna dua color yang berbeza warna. Ramalan dan jawapan. So later kamu buat revision and then check lah jawapan-jawapan yang boleh jawab. Okay class. So tanpa buang masa any question, you can type and send me. Tak ada masalah. So tanpa buang masa, kita terus pergi ramalan. So total kamu ada 10 ramalan. Yang ini purely untuk paper 2 and sikit-sikit untuk by objective lah. Okay, so purely untuk paper 2, saya ada 10 ramalan. Okay, so ramalan-ramalan yang penting. Kita ada lebih kurang 2 jam, 1 jam 45 minit. So, kita start lah. So, kita start dengan ramalan pertama. So, whiteboard saya kecil, saya akan padam. So, tulis dengan cepat eh. So, ramalan pertama. So, ramalan pertama kalau saya tulis warna hitam. Okay? Kalau warna hitam macam ni, tak penting sangat. Tapi kamu just go through lah. Go through untuk last minute glance. Okay? Kamu nak last minute tips. Nak tahu apa nak belajar last minute. Okay, inilah yang kamu kena belajar last minute. Okay? Just cover ini lebih kurang 60-70 markah. is there for you ready. Okay? So, ramalan pertama. Tulis sana ramalan pertama kita dapat daripada chapter 2.4. Okay, yang ini chapter 2 form 4. Okay, ramalan 1, chapter 2, form 4. So, untuk chapter 2, form 4, apa yang kamu kena fokus? Fokus tiga benda sahaja. So, kalau last minute datang apa nak belajar? Ah, fokus tiga benda ni untuk tahun ini. First one, fokus tentang maksud resapan. So, okay, first, ah, resapan lah. Fokus resapan. In English, we call them diffusion. Resapan. Okay, jangan tengok writing saya. Just dengar dan tulis resapan. Okay, so resapan apa yang kamu belajar. So dalam chapter 2, kamu ada tiga benda. Kamu ada resapan yang pertama. So apa kamu kena belajar tentang resapan? Okay, bawah tu tulis resapan. Kamu kena belajar tentang maksud resapan. Yang ini penting. Okay. Objektif atas soalan struktur disuruh kamu tulis maksud resapan. Apa itu resapan? Okay. So balik rumah, letih dekat rumah buka buku rujukan baca apa itu resapan okey maksud resapan kedua kedua belajar sebab resapan berlaku sebab ah ha? sebab resapan berlaku okey so kamu kena tahu kenapa resapan itu berlaku apa faktor apa yang menyebabkan resapan berlaku buku rujukan buku teks sudah ada jawapan tu yang ketiga yang ketiga faktor yang mempengaruhi. Tulis kan eh? dengar dan tulis kan eh? faktor yang mempengaruhi kadar resapan. Yang ketiga, faktor yang mempengaruhi kadar resapan. Yang ini kimia, Baisa. Ini bio ke kimia? Kimia. Okay, kita continue. Eh? Okay. Chapter 2, form 4 ada resapan. Eh? You check. Okay. Faktor tu, faktor resapan tu kamu belajar. So, ada soalan objektif boleh keluar. Okay. Itu poin pertama. So, yang kedua. Yang kedua, chapter 2, kamu belajar tentang graf pemanasan dan penyejukan. Okay. Graf pemanasan. dan pemanasan penyejukan mana dekat bio? Graf pemanasan dan penyejukan, ha? Okey, so graf pemanasan dan penyejukan. So graf pemanasan penyejukan juga penting. So kamu kena belajar tentang graf ini. Okey, tentang graf ini. So So kamu kena tahu apa uh, okay. dekat sini kamu kena tahu apa dia punya susunan zarah. Okay, susunan zarah. So belajar susunan zarah yang perlu ada. Lepas tu, okay, pemanasan dan penyejukan Nah, so then point ketiga kamu kena belajar tentang isotop. Okay, ketiga isotop, kan? So, okay. Ketiga belajar tentang isotop. So, so first isotop Kamu akan belajar tiga benda. Yang pertama maksud. Okay, maksud isotop. Asalnya kamu sudah tahu apa tu maksud isotop. So go through maksud isotop. Kedua, okay, first maksud isotop. Kedua, just go through tentang contoh dan fungsi isotop. Okay, tahun ini tak payah fokus banyak, just fokus empat yang penting lah, okay, atau tiga yang penting, fokus tiga yang penting, fokus tentang carbon empat belas, okay, carbon empat belas. So kamu kena tahu apa fungsi carbon empat belas lah, okay, asalnya kamu sudah tahu tentang carbon empat belas. Lepas tu kolbat 60. Baca tentang kolbat 60. Then natrium 24. So kalau kamu tengok uh, passive question atau lat buku uh, passive questions. Uh, state papers. Tahun ni state papers. Semua negeri banyak yang keluar tentang carbon 14 sudah keluar tahun ni. Kolbat 60 sudah keluar. Natrium 24 sudah keluar. So mungkin repeat dalam exam. So kamu just go through benda-benda ini. Okay. Contoh dan fungsi ketiga dan yang penting adalah ciri kimia dan fizikal. Okey, ciri kimia dan fizikal bagi isotop. Kamu kena tahu yang mana ciri yang sama dan yang mana berbeza. Ciri kimia yang mana sama, ciri fizikal sama ke berbeza atau kimia sama ke berbeza. Okey, sebagai jawapan just write down ciri kimia ini adalah sama. Kamu kena tahu kenapa dia sama. Okay, semua ni kamu kena tahu lah. Checklist before kamu pergi exam. So, ciri kimia dia sama. Kamu kena tahu kenapa sama. Dan ciri fizikal dia berbeza. So, kamu kena tahu kenapa dia berbeza lah. So, ciri kimia sama. Kenapa dia sama. So, sesuatu ciri kimia. Okay, kalau saya ada dua marker ni. Kalau saya cakap marker ni mempunyai ciri kimia yang sama bermaksud apa? Kalau ciri kimia dia sama, bermaksud apa? Okay, Kat exam tanya kenapa ciri kimia dia sama? Just write down kerana mempunyai saya tak, ada tempat saya bagi verbal ya. Kerana mempunyai elektron valence yang sama. Kerana mempunyai elektron valence yang sama. So kalau elektron valence dia sama, dia akan mempunyai ciri kimia yang sama. Ciri kimia yang sama. Okay? So, ini untuk chapter 2. So, chapter 2 belajar tentang resapan. Saya ulang balik. Lepas tu, graf pemanasan penyejukan. Ini penting sikit. Graf pemanasan dan penyejukan. Dan juga isotop. Okay? Belajar tentang isotop. Lah. So, ini untuk ramalan pertama. Chapter 2, form 4. Okay? Ramalan kedua. Okay? Ramalan kedua. Okay, ramalan kedua penting. Okay, ramalan kedua ini penting kelas. Sangat penting ramalan kedua datang dari mana? Chapter okay, chapter 4, form 4. Okay, so yang ini confirm go through kelas. Kalau kamu tak belajar langsung masuk online, tak dapat apa-apa informasi, Okey, yang ini sangat penting. Okey, ramalan 4 ni chapter 4 ni sangat-sangat penting. So saya akan ambil extra masa dan terangkan kepada kamu poin-poin yang penting. So kamu just ambil lepas tu just write down lah. Okey. Poin pertama kamu kena tahu maksud. Okey, kamu kena tahu maksud monoatom dan diatom. So tulis sana kamu kena tahu maksud monoatom dan maksud diatom. So kamu kena tahu kumpulan mana kita panggil monoatom, kumpulan mana kamu panggil diatom. Okay, kamu kena tahu kumpulan mana monoatom, kumpulan mana diatom. So kalau soalan struktur, kalau soalan struktur dibagi macam ni, pastu kamu tahulah dia akan bagi macam ni, pecah-pecah-pecah semua. Lepas tu dia akan bagi macam ni, kamu kena tahu kalau dia label sini X, Sini Y, sini Z, sini A, sini B macam tu. Kamu kena tahu yang mana kumpulan mana kita panggil mono atom. So mono atom means kumpulan 18. Ada student tanya. Ya, putri Asia. Correct. Di atom tu sama dengan dua atom. Correct. Okay. So kumpulan 18 tu mono atom. So yes, mono atom bermaksud apa? Satu atom. Mono atom tu satu atom. Some student ask me, sir. Dan semua unsur lain pun monoatom natrium pun monoatom, yes betul, natrium pun monoatom, tetapi dalam silibus kamu hanya kumpulan 18 kita klasifikasi sebagai monoatom, satu atom, so soalan struktur, confirm akan keluar that one I can guarantee you, okay paper 2, chapter 4, confirm akan keluar, so masa dia tanya, kalau dia tanya tentang monoatom so kamu kena tahu kumpulan 18 Dui atom atau diatom atom kita panggil dia sebagai kumpulan 17. Walaupun kumpulan-kumpulan lain sebagai contoh oksigen ada diatom atom tapi kita panggil untuk ini sahaja. Okay. Di atom insuat atau dui atom in Kalau kamu dah tahu macam ni. F2. Bawah tu ada dua. Dia ada Cl2. Macam tu lah ada dua. Dui atom. Okay. So itu benda pertama yang kamu kena belajar. Tentang kumpulan uh, chapter 4. Yang kedua. Okay, yang ini penting kelas. Okey, lepas SPM kamu tahu benda ni confirm akan keluar atau trial kamu sudah keluar. Okey, point kedua ni penting. Apa dia? Yang ini kelas perubahan ciri kimia. Perubahan ciri kimia menuruni menuruni kumpulan satu kumpulan tujuh belas dan kumpulan 18. So ini sangat penting, okey. Kamu kena tahu cara jawab dalam bentuk esei. Penting. So kalau kamu tak belajar langsung lepas ni just go through, okey. Tak risau, jangan risau memang tak rugi kamu hafal ni perubahan ciri-ciri kimia menuruni kumpulan 1, 12 dan 18. So, you ask me, sir, ciri kimia apa saya nak belajar? Uh, that why saya nak zooming down. Saya so, tahu banyak kamu nak belajar. Saya tak nak ramalkan secara umum. Saya zooming down dan bagi tahu apa yang kamu kena fokus. Tiga ciri kimia atau perubahan kimia yang kamu kena fokus. Yang pertama kelas, size atom. Okay, I write in English sometime. So, no worries. So, just kamu dengar terima sebab sebenarnya lah. Size atom. So, kamu kena tahu apa berlaku kepada size atom. Menuruni kumpulan satu, tujuh belas dan lapan belas. Later saya akan bagi jawapan. Jangan risau, saya akan summarize untuk kamu. Tak ada dalam buku tapi saya akan summarize untuk kamu. Okay? So, size atom. Kedua, kamu kena belajar takat lebur dan takat didih. Takat lebur dan takat didih. So, menuruni kumpulan 1, 17 dan 18. Kamu kena belajar perubahan takat lebur dan takat didih. Okay? Next. Roman 3, kamu kena belajar kereaktifan. Saya letak KR lah. Ha? Kereaktifan. Okay, kereaktifan. KR. So, tiga benda ni kamu kena fokus. So, cara nak belajar. Last minute. Apa key point kena ada? Saya akan ajar. Saya akan summarize untuk kamu. Untuk tiga kumpulan ini. Apa yang kamu kena hafal. Okay. Tapi whiteboard saya kecil. Saya kena padam ini. Lepas tu saya akan buat table. Kamu cuba hafal table tu. Last minute go through lah. Okay, last minute. Sebab ini penting. So, saya akan bagi kamu jawapan dan bantu kamu hafal dengan cepat. Okay. So, okay, kita pecahkan macam ni. Okay, yang ini kumpulan satu, kumpulan tujuh belas, kumpulan lapan belas. Okay, yang ini kita pecahkan kepada Size atom I put SA ha. Saya Letak semua short form Size atom Yang ini takat lebur Takat dide Yang ini kereaktifan Okay Table tak payah besar sangat Cincai pun tak apa, apa Later lepas class Kamu buatlah sendiri dengan Lengkap ha. Kamu buat sendiri dengan Lengkap Okay So sekarang Yang ini table dia. So, kamu kena tahu, kamu kena hafal menuruni kumpulan satu size atom bertambah ke berkurang. Jawapan dia, size atom akan bertambah. Okay, size atom akan bertambah. Lepas tu sama, menuruni kumpulan 17 saiz atom bertambah, 18 saiz atom bertambah kelas sudah hafal. Okey. So just hafal macam ni, menuruni any kumpulan saiz atom bertambah. So ingat, walaupun silibus kamu, walaupun silibus kamu, dia ajar tentang kumpulan 1, 17 dan 18, tak semestinya exam dia tanya tentang kumpulan itu. Tak semestinya. Dia boleh tanya tentang kumpulan 2. So kamu tak boleh cakap dia tak ajar. Okay? Kumpulan 2, kamu kena tahu macam mana nak bezakan. So, cara nak bezakan, saya ajar shortcut, yang ini kelas adalah logam. Yang dua ini bukan logam. So kamu kena tahu. Kalau ditanya tentang kumpulan dua, so kamu kena tahu kumpulan dua adalah logam. Kalau kumpulan dua logam, so kamu ikut ini. Kalau ditanya tentang kumpulan enam belas yang kamu tak belajar, dia dia tak ajar sebagai satu sub topik, okay? Dia ajar kumpulan tujuh belas ada satu topik. So yang ini bukan logam. Kamu boleh ambil yang ini, okay? Okay. Next. Takat lebur takat didik Menurun ni kumpulan satu Takat lebur takat didik Akan berkurang Kalau ini berkurang kelas Ini akan bertambah Dan dua-dua ni bukan logam Ini pun akan bertambah So dua-dua Okay, Next Kadar kereaktifan okay. Kadar kereaktifan kumpulan satu Kumpulan satu akan bertambah Ini akan berkurang Ini akan berkurang Okay, so that is the point yang kamu kena hafal. Tapi hafal itu tak cukup. Kelas exam kamu kena tahu cara terangkan. Okay, macam mana kamu terangkan dia punya penerangan. Okay, saya bagi point yang pendek sikit lah. Okay, so yang ini bertambah, yang ini bertambah, yang bertambah. Kalau exam dia tanya kenapa. Okay, kenapa dia bertambah. Okay, first markah pertama kamu kena bagi tahu kenapa dia bertambah kerana petala yang mengandungi. Okay. Saya tak suka tempat so saya bagi tahu eh. kamu tulis. Eh. Petala yang mengandungi elektron bertambah. Itu yang key point. Student just tulis macam ni. Petala yang mengandungi uh, petat, bilangan petala bertambah. Tak ada kelas. Kamu kena bagi tahu secara penuh, kamu kena bagi tahu bilangan petala yang mengandungi elektron bertambah. Okay, so itu point dia. Petala yang mengandungi elektron bertambah. So itu kamu dapat satu markah. Okay, yang itu kamu dapat satu markah. Yang markah kedua kamu akan dapat apabila kamu bagi tahu yang ini markah kedua kamu bagi tahu. Write down. Jarak di antara jarak di antara nukleus dan petala valence jarak di antara nukleus dan petala valence bertambah. Jarak di antara nukleus valence, uh, nukleus dan petala valence bertambah. So, itu point dia. So, itu dua markah. So, saya dah bagi shot untuk kamu hafal. So, later kamu duduk dan tulis point-point yang lengkap lah. So, ini petala bertambah. Okay. Next. Takat lebur, takat didik pula. So, exam dia akan tanya, kenapa ini berkurang? Okay, so saya tarik sini, saya tulis sini eh. Tak cukup tempat, so saya tulis sini. Kenapa takat lebur, takat dedek berkurang? Okay, kamu bagi tahu apa jua key point kena ada. Kenapa menuruni kumpulan satu, takat lebur, takat dedek bertambah? Key point dia, point pertama kelas, marka pertama, kamu kena bagi tahu size atom bertambah. Itu marka pertama. So, kalau kamu lupa, start dengan size atom bertambah. So, apa jua kamu buat? So, ingat saiz atom akan bertambah. So, menurun ni kumpulan satu, saiz atom bertambah. Kedua, markah kedua yang penting, kamu kena gunakan perkataan ni kelas. Ikatan logam. Student lupa perkataan ni, ikatan logam. Ikatan logam lah yang terdapat pada kumpulan satu. Okay, ikatan logam lah yang terdapat pada kumpulan satu. So, write Kekuatan ikatan logam. Kekuatan ikatan logam berkurang. So, kalau boleh highlight atau teka perkataan ikatan logam. Itu key point dia. Okay. So, kalau kamu perasan, ikatan logam hanya untuk kumpulan satu saja. Logam saja kita gunakan. Sini kita tak gunakan. Walaupun buku ada benda-benda ni, tapi dia different page. Susah kamu nak nampak. Kalau kita summarize in one table, senang kamu nak nampak. So, ikatan logam meningkat. Akan kau kata ikatan logam meningkat. Okay, so last point. Last point, lebih banyak haba. Okay? Lebih banyak haba diperlukan untuk mengatasi ikatan. Lebih banyak haba diperlukan untuk mengatasi ikatan. Okay. Itu untuk untuk ni. How about yang dua ni pula? Yes, Lukman. Any question, Lukman? Saya rasa lebih banyak. Ya, yeah, lebih. Oh, I think I wrongly pronounce it. Okay. Lebih haba yang rendah. Sorry, ya. Ah. Silap. Okay. Haba yang rendah diperlukan. Ha? Ah. Okay. Sekarang untuk ini pula. Okay. Yang ni dia buka. Thank you, Luqman. Okay. Sorry, yang kelas. Silap, eh. So, yang ni pula. Hab, okay. Yang ni pula. Takat lebur, takat didih. Bertambah So, kalau logam Kita gunakan perkataan ikatan logam Kalau untuk ini 17 dan 18 Dia meningkat Ya, bukan logam Kalau bukan logam Kita gunakan Daya yang berbeza Bukan ikatan Daya yang berbeza Okay So, saya ada yang ini Kamu tengok sini ya Yang ini Poin dia Poin pertama Size actor bertambah Okay, point pertama, size atom bertambah itu standard. So, semua point kamu just gunakan size atom bertambah. Kalau menuruni kumpulan, size atom bertambah. Keku kedua, kekuatan daya tarikan when, I tak cukup tempat eh? kekuatan daya tarikan when the walls bertambah. Kekuatan daya tarikan when the walls bertambah. So, kalau bukan logam kita panggil dia van der Waals. Kalau logam kita panggil dia ikatan logam. So kalau boleh highlight betul daya tarikan van der Waals bertambah. Okey, daya tarikan van der Waals bertambah. Okey, poin ketiga. Poin ketiga, ah ha, sekarang lebih banyak tenaga haba. Lebih banyak tenaga haba diperlukan untuk mengatasi ikatan. Lebih banyak tenaga haba diperlukan untuk mengatasi ikatan. Okay, done. Saya sudah summarize. Last. Okay. Last untuk kereaktifan. Ha? Yang ini ada kereaktifan, yang ini kereaktifan, yang ini sepatutnya dash. Okay? Sebab kupa 18 tak ada kereaktifan. Okay? Kupa 18 tak ada kereaktifan. Kita tak follow logam bukan logam lah. Okay? Yang ini tak ada kereaktifan, so kita letak dash. Okay? Kita start dengan dua ini. Kenapa kereaktifan ini bertambah? So first of all, kamu tahu apa itu kereaktifan. Kereaktifan ini berbeza berdasarkan unsur yang kita tengok. Kalau logam, logam bebaskan elektron. Betul? Logam akan bebaskan elektron. Kalau dia bebaskan dengan mudah dan kita panggil dia reaktif. Okay? Untuk logam, dia kerja dia bebaskan elektron. Kalau dia buat kerja dia dengan betul, dengan cepat, dengan mudah, maksudnya dia reaktif. So, dari why kalau saya bergerak dari atas ke bawah, kumpulan satu, saya bergerak dari atas ke bawah, kereaktifan dia bertambah. Okay? Kenapa kereaktifan dia bertambah? Kalau kamu tengok saiz. Katakan ini. Katakan ini natrium. Katakan ini kalium. Just katakanlah 281. Yang ini 2881. Okay? Saya lukis dua petala sajalah. Tapi just faham-faham. Ha? Okay? Elektron dia paling jauh. Yang ini jauh. So sekarang saya nak bebaskan elektron. Elektron tu nak keluar. Kalau elektron tu nak keluar ini ada tarikan kelas. Tarikan tu kita panggil apa kelas? Kita panggil dia tarikan nukleus. Daya tarikan nukleus. So, nampak beza mana kita guna Van der Waals, mana kita guna ikatan logam, mana kita guna daya tarikan nukleus. Daya tarikan nukleus kita gunakan semasa kita buat tentang kereaktifan. So daya tarikan nukleus tu apa kelas? daya di antara elektron valence dan nukleus. Nukleus ini bercharge positif. Kamu sudah tahu nukleus ini bercharge positif. Elektron ini bercharge negatif. So dia macam logam dengan magnet. Dia tertarik antara satu sama lain. Yang ini dekat. Yang ini dekat. So kuat. Yang ini jauh. So dia lemah. Dia sudah atau senang keluar. So, faham? So, itu point yang kita nak belajar. Kereaktifan bertambah. So, kenapa kereaktifan dia bertambah kelas? Write down point pertama. Macam biasa kelas, point pertama. Size atom bertambah. So, size atom bertambah. So, kalau saya bergerak dari atas ke bawah. Size atom bertambah. Kalau size atom bertambah kelas, kamu sudah tahu apa kelas? Daya. Point kedua. Okay, point kedua. Right down. Kekuatan daya tarikan nukleus berkurang. Kekuatan daya tarikan nukleus berkurang. So highlight atau circle atau buat apa-apa so that kamu boleh hafal. Daya kekuatan daya tarikan nukleus berkurang. So kalau dia berkurang, class kalau dia berkurang, point ketiga. Elektron valence mudah terbebas. Elektron valence mudah terbebas. So yang ini kamu boleh gunakan untuk semua logam. So semua logam konsep dia sama. Tak kira kumpulan satu, tak kira kumpulan dua. Semua konsep yang sama. Okay? Sebab dia logam, dia kena bebaskan elektron. So kalau kita bandingkan magnesium dengan kalsium, kalsium lebih reaktif daripada magnesium. Okay? So that is the point. Okay. Yang ini untuk ini. Sekarang yang ini bukan logam. Terbalik. So kita kena terikkan ayat dia. Macam mana kita terbalikkan ayat dia? Okey, kita tengok dan kita tulis point dia. Okey, yang ini bukan logam. ah, ha? Yang ini bukan logam. Okey. Kalau kerja logam, bebaskan elektron. Kerja bukan logam adalah apa kelas? Bukan logam, dia kena terima elektron. So, kalau kalau diterima elektron dengan mudah, maksudnya dia reaktif. So, nampak beza. Okay? Logam kena bebaskan elektron. Bukan logam kena terima elektron. Kalau dia terima elektron dengan mudah, dia lebih reaktif. Itu sahaja. Okay? So, kereaktifan ditentukan oleh apa? Macam mana dia boleh terima? Terima dengan cepat atau terima dengan susah? Itu konsep dia. Okay? So, sekarang kamu tengok. Saya bagi contoh, eh, kumpulan 17. Saya bagi contoh. Mungkin saya bagi untuk fluorine, saya bagi untuk chlorine. Okey, 27 287. Yang ini 27, yang ini 287. So yang ini size besar, yang ini size kecil. So dia terima elektron dari mana? Yang ada student konsep salah. Dia ingat terima elektron balance. Salah. Elektron balance maksudnya apa? Sudah ada dalam rumah dia. Kenapa dia nak terima something dalam rumah dia? Dia kena terima dari luar. So, terima elektron dari mana? Elektron dari luar. So, elektron dari luar. Faham? So, dia ada elektron dari luar. Dia nak terima. Untuk terima, ada orang kena tarik. Siapa yang tarik itu? Nukleus. Nukleus kena tarik. Okay, nukleus positif dia kena tarik. Tapi masalah. Masalah dia apa? Ini jarak dekat. Ini jarak jauh. So, kalau jarak dia jauh, susah dia nak tarik masuk. So, dia lemah. Faham? Kalau jarak jauh, susah dia nak tarik masuk. So, dia lemah. Lemah bermaksud apa? Kurang reaktif. That is why kereaktifan dia berkurang. Okay, kereaktifan dia berkurang. So, cara kamu terangkan dalam exam, write down markah pertama, standard, point pertama, saiz atom bertambah. Okey, saiz atom bertambah. Okey, markah kedua kekuatan daya tarikan nukleus. Kekuatan daya tarikan nukleus berkurang. Kekuatan daya tarikan nukleus berkurang. So, poin pertama, kedua lebih kurang sama macam tadi. Yang ketiga, kebolehan menerima elektron. Kebolehan menerima elektron berkurang. Ada balik. Kebolehan menerima elektron berkurang. So, dia tak boleh terima elektron dengan mudah. Okay, dia tak boleh terima elektron dengan mudah. Okay. Dan kelas. So, ini baru poin kedua. Tadi poin pertama untuk kumpulan uh, ah, chapter 4. Saya sudah bagi monoatom, duiatom atau diatom. Kedua, ciri kimia. Sebab ini boleh keluar soalan struktur atau esay. Okay, so kita kena cover. Sekarang yang ketiga. Still ramalan dua. Ramalan dua. Kamu kena belajar tentang poin ketiga, right now. Perubahan ciri kimia ciri kimia merentasi kala. Okey, yang ketiga adalah perubahan ciri kimia merentasi kala. Okey, perubahan ciri kimia merentasi kala. So kalau saya bergerak dari kiri ke kanan, kamu kena belajar dua ciri kimia yang kamu kena fokus ke. Dua ciri kimia, so tak payah belajar semua, dua ciri kimia. Ciri kimia yang pertama, size atom. Sama macam tadi lah. Size atom. So, merentasi color bermaksud apa kelas? Kalau saya ada jadual berkala macam ni, saya nak merentasi color. Saya nak bergerak dari kiri ke kanan. So, saya nak bergerak dari sini ke sini. So, kamu kena bagi tahu apa berlaku kepada size atom. Kalau bergerak dari sini ke sini, apa berlaku size atom? So, jawapan dia, size atom berkurang. Okay, size atom berkurang. Ha? okay. So, kenapa berkurang? Later, kamu go through lah. Okay. Sebab petala dia sama, proton dia berubah. Okay. Okay. Selepas so, tu, ciri kedua yang kamu kena kawal adalah takat lebur, takat didik. Perubahan takat lebur dan takat didik. So, bergerak dari kiri ke kanan, kamu kena beritahu apa berlaku kepada takat lebur dan takat didik. Itu je lah. Okay, so just go through this one yang point ramalan keempat. Okey. Yang keempat, yang penting juga ciri oksida. Sorry, bukan ciri oksida. Uh, ciri unsur peralihan. Ciri unsur peralihan. Okay, ini student confused. Ciri means, ada ciri fizikal, ada ciri kimia. So student confused. Yang mana dia nak bagi tahu bila dia tanya apa? So ada ciri kimia, ada ciri unsur ciri kimia dan ciri fizikal. So ada dua benda yang berbeza. Apa itu ciri kimia? Apa itu ciri khas atau ciri kimia? So dua benda yang berbeza. Okay, saya pecahkan dan saya bagi ni Ya. Yang ini ciri fizikal. Saya letak FZ. ah, ha. Ciri fizikal. Lagi satu, ciri kimia. Saya letak KM. Okay? ciri fizikal, ciri kimia. Confirm kamu dah belajar. Saya tahu kamu dah belajar dan kebanyakan kamu yang tengok seminar ni sudah tahu apa jawapan dia. Tapi kenapa saya nak ajar? Confusion. Okay, when I do other seminar, masa saya ajar dekat kelas, student confused. Kalau dia tanya, nyatakan ciri unsur peralihan. Dia tak tahu nak letak ciri kimia ke ciri fizikal. So, sebelum saya pergi, saya bagi contoh-contoh ciri fizikal dulu. Okay, contoh-contoh ciri fizikal. Yang pertama, ciri fizikal mingsan. Apa yang kamu nampak secara fizikal. Okay? Itu kita panggil ciri fizikal. Okay? Ciri fizikal means pepejal. Saya letak short form. Eh? Kamu tulis. Eh? Pepejal pada suhu bilik. Okay? So, semua unsur peralihan adalah pepejal pada suhu bilik. Kecuali mercury lah. We don't talk about that. Tapi, dia pepejal. Secara umumnya, pepejal pada suhu bilik. Okay? Pepejal pada suhu bilik. Kedua, boleh mengalirkan arus elektrik. Boleh mengalirkan arus elektrik. Itu ciri kedua. So dia boleh mengalirkan arus elektrik. Eh? That's standard. Itu so, ciri fizikal juga. Ciri yang ketiga. Mempunyai ketumpatan yang tinggi. Mempunyai ketumpatan yang tinggi. So dia berat. That is why <tuh> kita panggil dia heavy metal. That why kita panggil dia heavy metal. Okay. okay. Yang keempat. Yang keempat, boleh mengalirkan haba atau mengkondaksikan haba. Boleh mengkondaksikan haba. So semua ini adalah ciri fizikal. Saya bagi contoh ni bukan untuk kamu hafal. Tapi just bagi clue dekat kamu, oh ini ciri fizikal. So apa tu ciri kimia? Ada buku dia akan gunakan perkataan ciri khas. Ciri kimia ni dia bagi sebagai ciri khas. Ciri khas ni hanya terdapat pada unsur perhalian yang kamu sudah tahu rasanya. So, kalau dah tahu boleh tulis yang pertama mempunyai nombor pengoksidaan. Mempunyai nombor pengoksidaan lebih daripada satu. Mempunyai nombor pengoksidaan lebih daripada satu. So student dah tahu apa tu nombor pengoksidan. Ada yang still tak tahu apa tu nombor pengoksidan. Kalau saya tulis Na plus. ini adalah nombor pengoksidan. Okay. Kalau Mg2 positif. ini adalah nombor pengoksidaan. Okay. So nombor pengoksidan adalah charge bagi ion-ion tertentu. Tapi untuk unsur peralihan, kamu akan ada lebih daripada satu. Saya bagi contoh. Contoh dia, kamu ada Fe2 dan juga Fe3. That is why untuk unsur peralihan, apabila kamu tulis dalam bentuk perkataan, kamu akan tulis macam mana? Serum. Lepas tu kamu akan letak bracket 2. So, some student tanya, Sir, bila saya letak macam ni, bila saya tak letak. Kalau dia unsur peralihan, kamu akan letak. Macam kuprum. Kuprum bracket 2. Atau kuprum bracket 1. Ferrum bracket 2 atau ferrum bracket 3. So, mempunyai lebih daripada satu nombor pengoksidaan. Ciri kedua. Menghasilkan ion yang berwarna. Menghasilkan ion yang berwarna. So, ion dia berwarna. So, semua benda dekat dunia ini, yang kamu tengok berwarna, mesti ada the trace of your transition element. Okay, you have a trace of transition element. Dia mempunyai Unsur peralian, okay? Kind of unsur peralian Ciri ketiga Menghasilkan Sebatian kompleks Menghasilkan sebatian kompleks okay, Dia akan menghasilkan sebatian kompleks Yang keempat Boleh bertindak sebagai Boleh bertindak sebagai pemangking Boleh bertindak sebagai pemangking okay, Itu je So ini kamu sudah tahu boleh cek dekat buku. Yang ini kamu boleh cek dekat buku. Tapi saya promise nak bagi tahu bila kamu tulis yang ini atau bila kamu tulis ini. Kalau soalan struktur ditanya macam ni ah ya. dengar soalan struktur cakap nyatakan ciri unsur peralihan. Dia tak bagi tahu fizikal ke, dia tak bagi tahu kimia ke, dia tak bagi tahu khas ke, dia tak bagi tahu apa-apa. Dia cakap ciri unsur peralihan. Yang mana kamu kena tulis? kamu kena tulis yang ini kelas. Ingat? Kalau dia cakap tulis ciri unsur peralihan, exam, ini yang kamu tulis. Okay? Tapi kalau dia cakap tuliskan ciri fizikal, baru kamu tulis yang ini. Okay? So ingat kalau secara umum, ini. Kalau tanya fizikal, baru kamu tulis yang ini. Okay? Dan kelas, ramalan kedua atau chapter 4, form 4 dah habis. Now, ramalan seterusnya kelas. Ramalan seterusnya juga penting untuk tahun ni. Chapter ni pun penting kelas. Yang ni ramalan ketiga. saya okay, chapter 5 from 4. Apa? Ikatan kimia. Okay. Chapter ni pun penting tahun ni kelas. So, Secara umumnya kamu kena tahu beberapa perkara. Okey, pertama Yang pertama tulis kamu kena tahu tentang ikatan. Ikatan ionik dan ikatan kovalen. Okey, ikatan ionik, ikatan kovalen. Apa yang kamu kena tahu? Kamu kena tahu cara lukis. Kamu kena tahu cara lukis. Lukis apa? Lukis dia punya diagramlah kalau kita buat A face to face class saya boleh bantu kamu lukis tapi sekarang online kamu kena belajar sendiri so just belajar cara lukis ikatan ionik dan ikatan covalent okey lepas tu kedua kedua kamu kena tahu apa sifat atau ciri sebatian ionik dan covalent kamu kena tahu ciri sebatian ionik dan kovalen. Kita tahu apa ciri sebatian ionik, apa ciri sebatian kovalen. Yang mana larut dalam air, yang mana tak larut dalam air. Okay. Jangan ambil remeh. Ha? Jangan ambil remeh. Macam oh, saya sudah tahu benda ni. Tak ada masalah. Dia boleh keluar. Kalau kalau betul-betul dia nak bagi, yang ini boleh keluar dalam essay section C. Apa dia boleh tanya section C? Essay. Dia suruh kamu jalankan satu eksperimen Untuk bezakan diantara Ciri sebatian ionik Yang contoh, dia larut dalam air Tak larut dalam air So kamu kena buat eksperimen Okay, section C ni lebih kepada eksperimen Kalau kamu buka Pastel question Atau kamu buka uh, state paper tahun ni Kamu tahu Walaupun section C tu essay 10 markah Dia akan tanya lebih kepada eksperimen Macam 10 markah jalankan eksperimen, kaedah semua akan keluar. So jangan ingat paper 3 dah habis sebelum lupakan eksperimen. Tak ada. Okay? Still kamu kena go through sesuatu uh, certain experiments yang kamu kena go through. Tapi eksperimen ni tanpa hipotesis. Okay, so yang ni boleh keluar section C. So letak bracket section C. Later kamu belajar. Okay, next. Yang kedua. Yang kedua, ikatan hidrogen. Okay, ikatan hidrogen. Okay, yang ini kelas first time in the syllabus. Ah, uh, syllabus-syllabus lama ikatan hidrogen tak wujud. So kamu adalah uh, batch pertama yang akan buat ikatan hidrogen. So kekebarang kalian dia keluar tahun ni SPM adalah tinggi. Okay, so kamu kena tahu. Yang ini kebarang kalian keluar adalah tinggi. Tapi I'm very sure. 100% sure, very sure, kebanyakan kamu still dah tahu apa itu ikatan hidrogen. Dia ada satu konsep yang salah tentang ikatan hidrogen. Let me terangkan apa itu ikatan hidrogen. Okay, first point, class. Ikatan hidrogen ini terbentuk dengan siapa, class? Ikatan hidrogen ini terbentuk di antara tiga unsur sahaja, okay? ikatan hidrogen ini terbentuk di antara tiga unsur sahaja. Dia akan terbentuk di antara fluorin, lepas tu dia akan terbentuk di antara oksigen dan nitrogen. So, kalau hidrogen, fluorin, ikatan hidrogen, hidrogen, oksigen, ikatan hidrogen, hidrogen, nitrogen, nitrogen, ikatan hidrogen. Sampai sini, everything is beautiful. Kamu rasa, kamu okay. Faham? Okay? Tapi masalah start from here. Sebagai contoh, katakan saya nak lukis hidrogen fluoride. Saya ada hidrogen dan fluoride. Hidrogen dan fluoride ni, dia perlu terbentuk dengan satu ikatan. Right? Hidrogen dan fluoride ini dia terbentuk dengan satu ikatan. Okay, ikatan apa ini, kelas? Ini idea, kelas. Anyone type and say, Okay, ini ikatan apa kamu rasa, class? Antara hidrogen dengan fluoride ke okay, hidrogen dengan fluorin ikatan apa? So, kalau kalau kamu cakap ikatan hidrogen, jawapan kamu salah. Okey, jawapan kamu salah. Apa yang buku cuba bagi tahu dan ini adalah berbeza. Okey, let me terangkan ah. Kamu ada hidrogen, kamu ada fluorin. Ini bukan logam, ini bukan logam. Di antara dua bukan logam, ini adalah ikatan kovalen. Okay, ini adalah ikatan kovalen. Okay, so maksudnya ini adalah sebatian kovalen. Katakan saya ada lagi satu hidrogen fluoride. Saya ada lagi satu hidrogen fluoride. Saya ada H dekat sini, F dekat sini. Dan ini pula apa kelas? Yang ini pun kita panggil dia ikatan kovalen. So apa tu ikatan kan? Perkataan ikatan tu untuk membentuk satu molekul itu kita panggil dia ikatan. So, satu ikatan molekul, satu ikatan molekul. So, mana hydrogen bond? Kah? Hydrogen bond atau ikatan hidrogen terbentuk di antara satu molekul dan molekul yang lain. Okey? Inilah kita panggil dia ikatan hidrogen. So, hope sekarang kamu faham. Okay? So, kalau ini H, ini F, dia bergabung. Ini HF, ikatan logam. Ini ikatan logam. Di antara dua sebatian, sebat, ikatan kovalen lah. Dua sebatian molek, sebatian kovalen, dia tertarik. Ha, itu kita panggil dia ikatan hidrogen. So, ikatan hidrogen terbentuk di antara satu jiran dan jiran yang lain. Kalau jiran tu ada F, lagi satu jiran ada H, itu yang dimaksud dekat buku. Okay, kalau ada HO, contoh molekul air. Kalau saya ada molekul air macam ni, kelas, saya ada oksigen, saya ada hidrogen, hidrogen. Saya ada lagi satu molekul air. Hidrogen, hidrogen. So, dash warna hitam ni adalah apa? Ikatan kovalen. Dash warna hitam ni adalah ikatan kovalen semua ni ikatan kovalen. So mana ikatan hidrogen? Ikatan hidrogen adalah ini. Okay, so itu adalah ikatan hidrogen. So ingat, saya sudah terangkan rasanya. Ikatan hidrogen adalah ikatan di antara dua sebatian. Bukan yang membentuk sebatian. Yang membentuk sebatian adalah ikatan ionik kovalen. Itu je. Okay. Konsep yang sama saya kena ajar. Okay, saya kena ajar. Ini untuk hidrogen apa beza antara hidrogen? Okay. Ikatan hidrogen kamu sudah tahu. Yang kedua, elektrostatik. I put in English. ah, ha? You put K. Ha? Elektrostatik dalam bahasa Melayu. Okay. Apa tu elektrostatik? Dan tiga, Van der Waals force. Daya Van der Waals. Apa beza dia? Okay. Kalau ikatan hidrogen, dia di antara hidrogen dan fluoride jiran. Electrostatic means, ha, ah, masa kamu tulis essay penting. Kalau saya ada Na dengan Cl. Ini logam, yang ini bukan logam. So logam bukan logam, ini adalah ikatan ionik. Dan saya ada lagi satu kelas, NaCl. Ini logam, ini bukan logam. Yang ini pun ikatan ionik. So di antara dua sebatian ionik, di antara dua sebatian ionik, saya akan ada satu tarikan. Di antara dua sebatian ionik, saya ada satu tarikan. Ha, tarikan itulah yang kita panggil elektrostatik. So nampak beza? So elektrostatik ni bukan membentuk ikatan, tapi di antara dua sebatian tu kita panggil dia elektrostatik. Yang ini paling kuat. So, maka yang ini akan mempunyai takat lebur, takat didik yang tinggi. So, kalau exam dia tanya, kenapa sebatian ionik mempunyai takat lebur, takat didik yang tinggi? Tulis mana-mana, ya. Saya bagi tahu, tulis, ya. Kalau exam tanya, kenapa sebatian ionik mempunyai takat lebur, takat didik yang tinggi? Jangan cakap ikatan ionik kuat. Salah. Okay, takat lebur, takat didik dipengaruhi oleh apa? Dipengaruhi oleh Electrostatic. Tarikan electrostatic. So, tarikan electrostatic yang kuat lah. Itu yang dimaksudkan. Okay. Apa pula, apa pula van der Waals? Van der Waals adalah yang ni kan. Ini covalent. Ini covalent. Di antara dua covalent, kamu ada tarikan. Tarikan tu adalah van der So, kalau exam disuruh kamu susun. Okay. Ini van der lah kalau exam dia suruh kamu susun macam ni. Contoh saya bagi contoh. Dia ada NACL, dia ada HF, dia ada um, carbon dioxide. Contoh ah. Ha? Okey, dia ada NACL dia tanya yang mana? Sebab yang mana mempunyai takat lebur takat didih yang paling kuat. Okey, takat lebur takat didih paling tinggi. So macam mana kamu tahu? Yang ini paling tinggi kelas. Sebab apa? mempunyai tarikan elektrostatik. Di antara yang ni, kamu tahu dia ada apa? Hydrogen bond. Di antara dua tu, kamu ada tarikan hidrogen atau ikatan hidrogen lah. Okay? Yang ini tarikan Van der Waals. Yang ini kedua kuat, yang ini tiga. So, ingat boleh tulis. Okay, so elektrostatik paling kuat diikuti oleh ikatan hidrogen, diikuti oleh tarikan Van der Waals. So, semua ni kamu belajar untuk dispatcher. Okay? So, hydrogen bond tahun ni famous. So, saya, saya ambil masa saya terangkan kepada kamu apa beza dia lah. Okay? So, if any question just type and send. Lah. Kalau ini bahagian kamu tak faham. So, ini ramalan tiga. So, ramalan tiga, kamu kena belajar lukis. Lepas tu, kamu kena tahu bezakan all that stuff lah. Okay? Start, still tak habis lagi. Untuk ikatan hydrogen kelas. Untuk ikatan hydrogen kamu kena tahu satu benda ekstra iaitu apa? Keterlarutan dalam air. In English, you call solubility in water. Keterlarutan dalam air. Maksudnya, kalau dia bagi dua unsur. Maksudnya, kalau dia bagi dua unsur. Okay. Contoh, saya bagi macam ni. Dia bagi yang ini. Chapter 2, form 5. Kamu dah belajar. Yang ini, Alkana. Lepas tu, dia bagi yang ini. Lepas tu dia akan tanya yang mana akan larut dalam air. Dia akan tanya yang mana akan larut dalam air. So semua soalan-soalan ni boleh keluar. Okay, walaupun kita tak boleh belajar semua, saya bagi yang mana-mana boleh keluar lah. Kalau dia tanya mana larut dalam air, jangan pergi jawab chapter 2 form 5. Okay, yang ini larut dalam air. Dia tanya kenapa larut dalam air. Okay, kalau kenapa larut dalam air, kamu kena balik kepada ikatan hidrogen. Okay, yang ini, dia tak boleh membentuk ikatan hidrogen Dengan air Yang ini boleh membentuk Tengok ah gambar Raja Salutius ni Nampak ni ada OH Yang ini, dia boleh membentuk ikatan hidrogen Dengan apa? Dengan alkohol Kalau sesuatu benda membentuk ikatan hidrogen. Maksudnya dia boleh larut. Senang, sudah hafal. Okey, kalau buku tak ada, kamu tulis, okey. Kalau sesuatu sebatian boleh membentuk ikatan hidrogen dengan air, dia akan larut. Itu sahaja. Okay, so that means indirectly saya sudah bagi tahu kalau belakang ada OH atau unsur itu ada OH, dia boleh larut. Okay, kalau dia membentuk ikatan hidrogen, dia boleh larut. Okay, kelas. So, untuk ikatan hidrogen, ini yang penting lah. Dia boleh tanya apa tu ikatan hidrogen dan apa kegunaan untuk keterlarutan dalam air. Okay, kelas. Okay. So, ramalan tiga, clear. Kita masuk ramalan keempat. Okay, ramalan keempat kita ramalkan untuk solan struktur. Kelas yang ini lebih kepada solan struktur juga. Okay, ramalan keempat, uh, chapter 6 lah. Form 4. Okay, ramalan 4, chapter 4, chapter 6, form 4. Okay, yang ni kamu tahu chapter 6 ada dua bahagian. Okay, tahun ni kita fokus lebih kepada garam. Okay, kamu ada dua bahagian. Bahagian pertama, acid and base. Bahasa Melayu, acid dan base lah. So, acid dan base, macam biasa, standard, kamu go through pengiraan. Calculation kamu kena tahulah pengiraan bagi kepekatan all the stuff itu confirm akan keluar. Okay, kepekatan confirm akan keluar. Lepas tu kamu kena go through tentang penitratan, titration. Okay, I put titration. Apa ah, nitratan? So itu kamu kena tahu formula-formula jangan lupa. Okay. Just satu benda saja saya nak share kepada kamu. Okay. Kalau kamu guna formula ini. M1, V1 sama dengan M2, V2. Rasanya kamu sudah tahulah. Sepatutnya tahu apa tu formula. Sebab minggu depan sudah SPM. So kamu kena tahu. So formula ini betul. Tapi tak lengkap. So jangan lupa untuk guna formula yang lengkap. Ini formula yang lengkap. Kalau kamu just guna M1 V1 sama dengan M2 V2 bukan semua jawapan betul. Bukan untuk semua persamaan kamu akan dapat betul. So kamu kena gunakan M1 V1 bahagi A, M2 V2 bahagi B. Rasanya semua orang tahu kan? Kalau dah tahu, bagi tahu. Eh? Saya akan ajar apa tu A, apa tu B. Okay? Kalau dah tahu, cuba just type antar. Saya akan message dekat Zoom ah. So rasanya kamu tahu apa tu A apa tu B lah. Okay. So gunakan yang ini. Okay. Next yang kedua. Garam lah. Okay. Garam. So untuk garam kamu just fokus. Okay. Just fokus beberapa benda. Satu. Okay. Satu. First one kita fokus kepada garam yang ter, yang larut dalam air dan tidak larut dalam air. Okay, garam yang larut dalam air dan yang tidak larut dalam air. So just focus on that. So kamu kena tahu yang mana larut, yang mana tak larut and all this stuff lah. Okay. Lepas tu kamu fokus kepada warna garam dan gas. Yes. Warna garam dan warna gas. Itu yang penting. Let's go through warna garam dan warna gas. Okay. Ketiga yang penting, saya akan guide kamu. Yang ketiga, saya pada ni tak cukup tempat. Okay, ketiga, persamaan Kimia, okay? Persamaan kimia bagi apa? Proses pemanasan. Ini penting, ah? Huh? Persamaan kimia bagi proses pemanasan. So apa tu persamaan kimia bagi proses pemanasan tu? Okay? Persamaan kimia bagi proses pemanasan tu, saya akan ajar. Yang pertama kamu belajar tentang ni kelas pemanasan karbonik. Ini penting. Kalau kita panaskan sesuatu yang ada karbonik. Okay, kamu kena tahu apa persamaan kimia yang kamu akan dapat. Kalau saya panaskan sesuatu yang ada karbonik. apa bila kita panaskan, kita akan dapat logam oksida. Okay, kita akan dapat logam oksida dan karbon dioksida. Okay, apabila saya panaskan sesuatu yang ada karbonik. Saya akan dapat logam oksida dan karbon dioksida. So itu kamu kena hafal. Ini persamaan separuh. Saya bagi contoh, kalau bawah ini saya ada magnesium carbonate. Kalau saya panaskan ini, saya akan dapat magnesium oksida dan carbon dioxide. Itu maksudnya lah. Kalau natrium carbonate, natrium oksida, carbon dioxide macam tu eh. Kedua, kalau ada nitrate. Kalau kita panaskan nitrate. Anything yang ada nitrate kalau saya panaskan saya akan dapat logam oksida nitrogen dioksida dan oksigen. Okey, logam oksida, nitrogen dioksida dan oksigen. Okey. So kalau ada magnesium nitrate, magnesium oksida, nitrogen oksida dan oksigen. Dan ketiga kalau ada sulfat Okay, kalau ada sulfat, kita panaskan sulfat, kita akan dapat logam oksida, sulfur dioksida dan oksigen. Okay, so yang quite penting, so soalan struktur. Dia boleh keluar, so kamu kena hafal semua benda-benda ni lah. Saya tak boleh ajar semua, so saya just pick yang mana penting dan bagi tahu apa yang kamu kena belajar lah. Okay, yang ini ketiga. Keempat, kalau... Kalau Chapter 6 keluar dalam essay. Section C. Kalau dia keluar, section C. Apa yang boleh keluar? Saya told you section C lebih kepada experiment. So kalau garam ni keluar pada section C, dia boleh keluar apa? Yang keempat. Okay. Yang keempat, penyediaan garam. Penyediaan garam lah. Preparation of salt. So, kamu kena belajar menyediakan garam larut dan tidak terlarut. So, masa kamu bagi exam untuk section C, gambar raja kena lukis. Lepas tu, kamu letak prosedur lah. Tapi garam tu, ada kalanya kamu kena pilih atau ada kalanya uh, dia akan bagi. So, kamu gunakan tu, I think trial untuk selengor benda tu sudah keluar. Okay, so itu adalah penyediaan garam. Yang ini lebih kepada section C. Yang ini lebih kepada section C. So, ini ada empat ramalan. Okay. So, kita ambil break lima minit. Kamu nak minum air ke apa-apa. Okay. Sebab kamu dah tulis banyak. Kita ambil break lima minit. Lepas tu selepas lima minit kita continue. Is that okay? Atau kita nak teruskan and then habis awal sikit. Okay. Kita ambil break lima minit. Dan eh? kita continue balik. There okay. Okay. Ya, yeah, kita continue class. Maksudnya kamu dah refresh balik. Okay, so ramalan 4 dah habis. Sekarang kita nak masuk ramalan kelima. Okay. So, as I told you, ramalan 4 penting. Sangat penting. Ramalan 5 pun sangat penting. So, jadual berkala sangat penting untuk tahun ni. Uh, ikatan kimia sangat penting tahun ni. Okay. Lepas tu garam mungkin keluar salah satu atau tak keluar tapi kebanyakan keluar. Yang last one kita pergi kepada ramalan seterusnya. Yang ini pun sangat-sangat penting. Okay. Kamu sudah tahulah. Okay. Ramalan seterusnya adalah kadar tindak balas. Okay, chapter 7, form 4. Okay, kadar tindak balas. Okay, so kadar tindak balas. So talk about kadar tindak balas. So apa yang ini kita boleh ramalkan dia boleh keluar untuk essay. Okay, yang ini kita, kita boleh ramalkan dia boleh keluar untuk essay. So essay ini uh, dia akan tanya apa? So kamu kena tahu first dan paling penting paling penting kamu kena tahu yang ni terangkan sebab berdasarkan terangkan sebab berdasarkan teori pelanggaran. Okey. Terangkan sebab berdasarkan teori pelanggaran. So kamu kena tahu teori pelanggaran. So apa tu teori pelanggaran? Dalam buku rujukan kamu atau buku teks kamu tak ada teori pelanggaran secara khas. Tak ada, okey? Tak ada teori pelanggaran secara khas. Yang kamu kena belajar adalah frekuensi pelanggaran, pelanggaran berkesan, semua tu adalah satu contoh. Saya bagi satu contoh. Ha? Ah. Saya bagi satu contoh. Lepas tu kamu tahu at least macam mana nak buat. Okay? Satu contoh, dia akan bagi macam ni kelas. Eksperimen satu, eksperimen dua. Sebagai contoh. Ah. Dia akan bagi eksperimen satu, eksperimen dua. Uh, 0.1 mol BM cube HCl. 0.1 mol H, uh, HCl bertindak balas dengan uh, nitrium. Katakanlah natrium lah. Okay. Lagi satu, 0.2 mol dn cube HCl bertindak balas dengan natrium. So ada dua tindak balas. So exam dia akan tanya yang mana lebih reaktif. Yang mana lebih reaktif. Okay. Yang mana lebih reaktif. So kamu kena tahu Terangkan empat markah atau lima markah. Kalau essay lima markah, kalau struktur empat markah. So first kamu kena tahu ini faktor apa. So, kalau exam keluar macam ni, kalau kamu dah buat all the state papers, kamu tahu, dia akan tanya. So, kamu first kena tahu apa faktor yang terlibat. Okay? Apa faktor yang terlibat. So, faktor yang terlibat di sini adalah kepekatan. Okay? Faktor yang terlibat adalah kepekatan. So, kamu kena terangkan berdasarkan faktor kepekatan. So, kamu akan ada empat poin yang penting. Empat poin yang penting. Saya ambil masa dan saya bagi empat poin tersebut. Okay. Saya bagi masa dan ambil bagi. Kamu tulis Eh? At least kamu tahu macam mana nak tulis. Yang lain, faktor-faktor lain tu kamu boleh refer buku kamu. Sebab so, saya sudah bagi guideline. Kamu boleh refer. Okay. So tapi ingat. Kamu tak kenal saya. Saya tahu kamu tak kenal saya. Okay. Kamu dah tahu berapa tahun saya ajar. Kamu tak kenal saya. Tapi. Just believe me, benda ni akan keluar. Kadar tindak balas tahun ni akan keluar. Okay. Maybe ada yang student kenal saya dah tahu. Okay, live dekat Facebook, dia memang kenal saya. Okay, so believe this chapter akan keluar. Okay, so write down point 1, 2, 3, 4. Yang pertama, untuk kepekatan, point pertama itu saja yang akan berubah. So write down, apabila kepekatan meningkat, write down, ah? apabila kepekatan meningkat, bilangan ion. Ini ya, bilangan ion. Okay, bilangan ion HCl. So, kita tukar asid kan? So, kita tukar asid. Bilangan ion HCl per isi padu meningkat. Ah ha, Ini key point dia. Bilangan ion HCl per isi padu meningkat. Okay, kenapa saya emphasize ni kelas? Kamu wajib. Saya ulang balik. Wajib tulis bahan kimia yang terlibat. Ada cikgu diajar, okay, even dalam kelas masa saya ajar, saya bagi nota secara umum. Okay, saya akan ajar macam mana? Bilangan ion per isi padu meningkat. Saya tak gunakan nama bahan kimia ni. Tapi saya buat latihan dekat kelas, saya akan bagi tahu student, exam, wajib bagi tahu bahan kimia yang terlibat. Ingatlah, kamu tak akan dapat markah kalau kamu just tulis secara umum. Setiap ayat tu kamu kena bagi nama bahan kimia yang terlibat. So, bilangan ion HCL per isi padu bertambah. Itu kamu kena bagi tahu. Okay? Kedua. Kedua, Radha. Kadar perlanggaran. Kadar perlanggaran di antara kadar pelanggaran di antara zara zara kadar pelanggaran di antara zara zara hcl kadar pelanggaran di antara zara zara hcl dan natrium bertambah kadar pelanggaran di antara hcl dan natrium bertambah So kamu nampak saya gunakan perkataan kadar pelanggaran di antara zara-zara HCL. So saya bagi tahu bahan kimia yang terlibat. So exam pun kamu kena bagi tahu. Jangan cakap asal so, sini saya sudah bagi tahu. Poin kedua tak payah bagi tahu. Tak ada. Semua poin tu kamu kena ada. Okay, kadar pelanggaran zara HCL dan NA bertambah. Poin ketiga. Right down. Frekuensi pelanggaran berkesan. Frekuensi pelanggaran berkesan di antara saya so ulang balik frekuensi pelanggaran berkesan di antara zara zara HCl dan natrium bertambah dan natrium bertambah. Okey. So nampak saya ulang balik. So kamu nampak sini kadar pelanggaran berbeza, kadar pelanggaran frekuensi berbeza. Ada cikgu cakap dia payah bagi tahu kadar pelanggaran. Terus bagi tahu kadar pelanggaran berkesan. Okey, boleh tapi kita tak ambil risk. Kita tulis lengkap. Satu ayat saja ekstra kan. Kita tak akan ambil masa. So, kadar pelanggaran meningkat, kadar pelanggaran apa uh, pelanggaran frekuensi pelanggaran berkesan meningkat. Last point, tenaga yang dihasilkan tenaga yang dihasilkan daripada pelanggaran tenaga yang dihasilkan daripada pelanggaran digunakan untuk digunakan untuk meningkatkan kadar tindak balas tenaga daripada pelanggaran digunakan untuk meningkatkan kadar tindak balas. Okay? So, itu satu contoh. Okay? Kalau dia tanya untuk suhu, lebih kurang sama. Okay? Actually, kalau untuk suhu, 0.2, 3, 4 sama saja. Yang berbeza adalah ini saja. So, if you are study smart student, you can refer actually. Okay? If you study smart student, kamu boleh refer lah. Okay? So, kalau pemangkin sama semua tu adalah sama lah. All that same only ya. Ah. Okay next. Okay next. Okay so next one ramalan ke enam. Okay next one ramalan ke enam ah. Okay. Cikgu, you can hilang cikgu. Assalamualaikum, sorry uh, Saya dimaklumkan cikgu juga cakap Kawasan rumah dia blackout Habis semua internet dan sebagainya Jadi insyaAllah kalau tak daral Kalau tak daralah, lah uh, Saya akan cuba atur untuk kelas ganti Sekiranya ada eh? So jadi saya minta maaf bagi pihak cikgu uh, Yugen uh, Kelas ni terpaksa ditangguhkan Kerana kekangan blackout lah Kawasan rumah dia Jadi sekali lagi saya mohon maaf Kelas ni Uh, kita ada group dalam, dalam Telegram dan juga uh, WhatsApp kalau nak tanya boleh insyaallah ada ada cikgu-cikgu dalam tu uh, kalau ada sebarang soalan-soalan boleh tanya Dia ada juga kalau ada nota daripada cikgu juga saya akan sampaikan melalui group WhatsApp dan juga uh, Telegram jadi okay, untuk info boleh uh, join group uh, Telegram ataupun WhatsApp Sebentar saya cuba bagi link group Telegram uh, WhatsApp lah Senangnya bagi grup WhatsApp. Siapa yang sedang buka WhatsApp boleh bantu saya kalau boleh. oh, sekejap macam nak bagi link ya, bukan admin ya. Sekejap. Uh, sebentar ya. Semua, semua syiran saya bagi bagi uh, linknya. Eh. Besok ada kelas admin. Besok akan ada kelas admin. Siapa yang berminat boleh join kelas admin. Okay. Siapa yang belum join uh, grup WhatsApp, saya sertakan link grup WhatsApp dan juga uh, link grup Telegram. <coughs> siapa yang berminat boleh join. Ya, salah satulah nak join dua-dua boleh. -dua satu telegram, satu whatsapp. So segala informasi kelas ada dimaklumkan dalam grup tu. InsyaAllah untuk adik-adik yang beragama Islam, malam esok kita akan bacaan Yasin bersama-sama dan juga doa selamat. Link akan diberikan melalui grup WhatsApp dan juga Telegram. Saya harap adik-adik boleh ajak rakan-rakan lain. Ramai-ramai baca sama-sama kita nak doakan supaya adik semua berjaya dalam perpisahan SPM insyaAllah. Okey, esok kita akan ada kelas sebelah petang esok kita akan ada kelas admin eh. Uh, jadi adik-adik yang ambil subjek admin uh, besok boleh join sekali. Link akan diberikan dalam grup uh, Telegram dan juga WhatsApp yang kita sediakan. Jadi sekali lagi saya bagi pihak guru mohon ampun dan maaf uh, ada masalah teknikal di kawasan perumahan dia dan kita akan berjumpa esok insyaAllah. Assalamualaikum, selamat malam, terima kasih semua. Bye-bye. Terima kasih, Igor. Sama-sama. Oh. Waalaikumsalam warahmatullahi Terima kasih, Sama-sama. Boleh ajak kawan-kawan eh, join eh. Terima kasih.